mulakan hari anda dengan sarapan yang berkhasiat. Jadi, Ilin akan tunjukkan kepada anda salah satu sarapan yang sihat. Pertama sekali, masukkan air, millet, garam dan biarkan mendidih selama 35 minit. Wah, dah siap! Masukkan susu, kayu manis, biji chia, madu. Sekarang, masukkan pisang. Dan terakhir sekali, kacang walnut. Jom kita sediakan satu minuman. Cuka granat, lemon dan madu. Masukkan ke dalam cawan. Inilah sarapan yang berkhasiat.